Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina dah buat cookies. Yes. Kan di bawah Lina hampir. So ramai yang request Lina buat kek lah, buat kuih muih lah, biskut kan. So hari ini Lina plan nak buat chocolate chips cookies. Okay, chocolate chips cookies ni memang senang untuk buat. No need to use any apa acuan-acuan je. Just golek-golek kat tangan, you just press dengan garpu and then memang sedap untuk dimakan pun. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like this video, share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey, jom sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat chocolate chips cookies ya. Di sini Lina ambil 2 cawan chocolate chips semi sweet ya. And then kita perlukan 2 teaspoon essence vanilla, and then 3/4 cawan gula caster, 3/4 cawan gula perak, 3 cawan tepung gandum, and then 1 teaspoon soda bicarbonate, and then 1 buku buttercup, walnut 1 cawan. Okay, so selain walnuts anda boleh pakai badam yang dicincang ya. Badam tu kita kena bakar seketika dalam oven, okay, slightly brown color. Baru bila kita makan cookies tu, you can feel the crunchy native flavor kat situ. So sekarang jom kita potong walnut ni, kita cincang dulu, then kita bakar dalam ketuhar. Okey, tengok sini. Yang ni walnut yang Lina dah cincang. Sekarang Lina nak bakar dia dalam ketuhar. Just little bit brown color dah cukup dah. Okey, jangan terlalu bakar ya. Kalau tak ada walnut, it's not compulsory kena pakai walnut ya. You can pakai badam pun. Okay, first kita masukkan butter. Kat rumah kita, semua biskut yang kita buat, Lina memang masukkan butter ya. Lina tak masukkan margarin. Bila kita masuk butter, dia punya taste, biskut taste tu memang lagi sedap. Okay, then kita masukkan caster sugar dengan brown sugar. Kena pukul sampai dia kembang ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh masukkan tepung. Sebelum kita masukkan tepung gandum, Lina nak masukkan soda bicarbonate ya. Okay, kita ayak tepung ni dalam adunan butter ya.
Okey, sekarang kita gaus pati dengan kita punya adunan butter ya. Okey, sekarang kita kena uli dough ni. Kita kena make dough dulu. Kita kena pakai kita punya tangan ya. Okey, kita kena make sure yang tepung tu sudah fully mix dengan butter ya. Macam ni. Dan kita masukkan chocolate chips dengan badam ataupun walnut. Dough tu jangan terlalu, tak boleh terlalu lembut ya. Dia macam inilah. Okey. Masukkan badam. Yang ni Rina pakai kacang walnut ya. Dan masukkan chocolate chips. Okey, sekarang kita bentukkan ya. Macam mana pun boleh. Jangan letak terlalu dekat, takut dia kembang nanti. Yang ni cookies tau. So dia tak adalah bentuk yang cantik-cantik, bulat-bulat ke, square-square ke. Okay, macam kita makan apa? Banana biscuit. Like Subway biscuit. And then chips more, chips more. Yes, chips more. Sekarang kita bakar dalam ketuhaya. Okey, sekarang kita bakar dalam ketuhaya. Di sini Lina set I punya temperature for around 145. So kita bakar sampai dia fully masak ya. Dia akan jadi brown colour. Okey, ini dia chocolate chips cookies dah ready. Memang satu rumah ni bau wangi. I punya kanak-kanak tak sabar nak makan biskut ni. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Memang senang, memang kanak-kanak suka makan. So, crunchy and sweet. Okey, kalau anda tak suka manis sangat, anda boleh kurangkan sugar level dia. Ya, brown sugar dengan caster juga, you can add half cup also, no problem. Even chocolate chips also, you can kurangkan. So, sekarang Lina nak makan yang ni baru keluar dari oven, is still hot. Kalau dia dah sejuk, dia akan jadi crunchy lagi. So nice. Oh. Nanas tu crunchy. Memang macam lagi. Apa? Cookies dekat Subway tau. So jangan lupa untuk like and share this video dengan kawan-kawan kamu semua. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.